Contohnya beras, ayam, ikan. Semua ni agak-agak sebab apa? Takkan ayam tu tiba-tiba terbang pergi kat pasar raya? Dia tak terbang ya? Ada kenderaan yang menghantar ayam tersebut. So, kos logistik tu nak hantar ayam, nak hantar beras, nak hantar sayur, semua tu kos ni naik. Walaupun dia impact tu kita tak nampak dari segi ayam tu sendiri tapi kita nampak dari segi proses as a business kita kena take into account semua kos-kos ni nak. So bila harga minyak naik so harga barang pun naik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke YouTube channel Dr. Adam Zubir, doktor kewangan anda saya nak buat video ni khas untuk menjawab persoalan yang ditanya oleh saudara Ilham dan linknya terhadap ekonomi negara. Okay, so kalau kita nak cakap soal perang uh, Rusia Ukraine ni ada banyak angle, ada banyak konteks yang kita boleh kongsikan. Contohnya tentang ekonomi negara, kita nak cakap tentang uh, supply chain. Contohnya kita nak cakap tentang pelaburan yang sesuai. Okay, apabila berlakunya peperangan. So tapi kali ini saya nak specifically sentuh tentang apa kesannya terhadap kita rakyat marhain di Malaysia ini? Okay. First thing first, anda kena tahu, geographically, okay, Russia dengan Ukraine tu bukannya negara jiran kita. Okay. Jauh, saya dulu pernah okay, tinggal di United Kingdom uh, selama tujuh tahun. So, kalau saya nak pergi UK pun, akan mengambil masa selama 13 jam okay, naik flight. tu direct flight lah daripada KLIA sampai ke London Heathrow. So, to UK lah. Tapi saya tahu Russia ni dekat sedikit Tapi it's still very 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 far away So in terms of kalau lah Na'uzbillah Kalau berlakunya jatuhnya apa, Ada perang nuklear for example Kita sangatlah jauh right? Untuk merasai apa-apa uh, kesan Maksudnya direct impact tu tak terasai uh, oleh kita di Malaysia ini Kita terlampau jauh Tetapi Tetapi kita kena ambil tahu juga sebab apa? Sebab walaupun dia tak impact kita dari segi physically, dia akan impact kita dari segi ekonomi. Dan benda ni kita akan terasa sebagai rakyat Malhain di Malaysia. Okey walaupun kita duduk jauh daripada Rusia dan Ukraine. Okey Ukraine itu dan juga Rusia Malaysia ada hubungan diplomatik dengan kedua-dua negara ini. Okey Rusia ni adalah antara pengeluar ataupun pengeksport terbesar. Okey untuk beberapa item lah. Okey kalau saya Google, okey saya Google Rusia dengan Malaysia ini. Rusia ini pengeksport untuk refined petroleum, crude oil, okay, dan coal, coal arang ke Malaysia. Totalnya hampir lebih kurang 1.35 billion US dollar. Okay. Kita bukan cakap pasal million ini, kita cakap pasal billion iaitu uh, Russia ni export ke negara Malaysia. Itu kat Malaysia eh, kat Malaysia. Tapi Russia pun export ke banyak negara-negara lain. Apa yang terjadi apabila Rusia berperang dengan Ukraine kebanyakan negara-negara di dunia ini termasuk negara Amerika Syarikat dan sekutunya macam Europe dan sebagainya mereka lakukan sekatan ekonomi terhadap Rusia bermaksud mereka tak akan beli barang-barang daripada Rusia dan mereka pun tak akan jual barang-barang kepada Rusia so berlakunya sekatan ekonomi dan sekatan ekonomi ni pun termasuklah kita tempiasnya kena pada diri kita juga di Malaysia ini so akibat daripada itu kita dah tak dapat dah barang-barang ha, ini dan dunia-dunia lain pun tak dapat barang-barang ini so apabila dunia-dunia lain dan kita tak dapat barang-barang ini apa berlaku dengan okay go back to supply and demand at the end of the day kan kalau anda perasan video-video saya saya banyak sentuh tentang supply and demand okay dan saya tak nak go in detail Okay, kita look at GDP lah, kita look at you know import export dan sebagainya. Sebab benda tu bagi saya orang-orang lain mungkin lebih pakar dan orang-orang lain dah post dah dekat dalam video ataupun dekat dalam berita dan sebagainya. Tapi saya nak rakyat Marhain. Tumpuan saya kepada anda sebagai rakyat Marhain nampak kesan ini. Okay? So, bila berlakunya sekatan ekonomi dunia, apa yang terjadi? Okay, kalau kita tengok kat konteks Malaysia sendiri, terutamanya minyak. Okay? So, Russia ni export banyak minyak ke seluruh dunia bukan saja di Malaysia. So bila ada effect terhadap supply dan demand. So Russia kita take out into uh, equation untuk minyak ni berlakunya kekurangan dari segi supply. Supply akan berkurang. Tapi apa yang terjadi dengan demand? Adakah demand pun tiba-tiba berkurang? Tiba-tiba semua orang oh tak apalah saya jual kereta saya. Okey. Uh, saya naik public transport. Tidak, orang still drive kereta Betul? Saya keluar hari ni pun Memang penuh Traffic jam Biasa okay, So orang still, orang masih lagi gunakan kereta Demand masih ada Malah demand mungkin akan naik So bila demand naik Supply berkurang Apa akan terjadi dengan harganya? Okay, harga akan naik. Orang cakap inflasi, inflasi, inflasi. Tapi kalau dalam bahasa mudahnya, berlakunya kenaikan harga. So, semua orang kena tahu. Berlakunya kenaikan harga bukan saja pada minyak tu sendiri. Sebab negara Rusia, eh, dia bukan saja ekspor minyak saja. Dia pun ekspor bahan-bahan mentah. Contohnya macam copper, okay? ha, nickel, steel. Dan benda-benda ini -benda sangat penting untuk pembinaan nak bina bangunan, nak bina transport sistem, contohnya macam kereta api, contohnya Malaysia nak bina MRT 2, MRT 3 kan. So benda ni kos. So semua bahan mentah kos naik. Apa yang akan berlaku? Bila kos bahan mentah naik, apa yang akan berlaku? Harga produk tersebut pun akan naik sama sekali. Dan produk apa? Contohnya, kita go back to paling benda paling basic. Contohnya beras, ayam, ikan. Semua ni akan naik sebab apa? Takkan ayam tu tiba-tiba terbang pergi kat pasar raya? Dia tak terbang ya? Ada kenderaan yang menghantar ayam tersebut. So, kos logistik tu nak hantar ayam, nak hantar beras, nak hantar sayur, semua tu kos ni naik. Walaupun dia impact tu kita tak nampak dari segi ayam tu sendiri. Tapi kita nampak dari segi proses. As a business, kita kena take into account semua kos-kos ni naik. So, bila harga minyak naik, so harga barang pun naik. Apa akibatnya terhadap ekonomi negara kita kan? Still tak nampak kan? Okay, so, kos barang naik So, kalau orang yang mampu bayar, bayarlah kan? Kalau orang rasa macam, kalau duit dia memang banyak kan? Orang-orang T20 Dia orang tak akan rasa affected dengan harga barang naik Harga naik RM2 lah Apalah sangat RM2 Tapi bear in mind, dia bukan yang impact saja ke orang tau Dia impact dekat bisnes dulu ha. So, anda kena bayang eh Saya ni business owner Tiba-tiba kos barang naik Kos minyak naik Okay? So the impact kat saya business dulu. Kalau saya nak naikkan harga, saya kena fikir. Kalau saya naikkan harga, orang mampu beli ke tak? So kalau saya nak naikkan naikkan harga, orang tak mampu beli. Apa jadi? Orang tak beli. So saya bagi contoh paling senang. Kereta saya, saya ada dua kereta kan. Ha, so kereta Porsche saya tu, saya letak minyak RON 97. RON 97 as of now RM4. Dulu RM3.29 sen, naik kepada RM3.75 sen. Hari ni RM4. Nampak tak kenaikan? So saya, kalau anda tengok saya eh, saya sendiri saya bagi tahu kepada anda apa yang saya buat. Saya ada dua kereta. Satu kereta saya pakai Ron 95, satu kereta saya pakai Ron 97. Senang ke? Saya macam okey, tak apalah. Saya tak perlulah naik kereta yang pakai Ron 97. Saya gunakan kereta yang naik Ron 95. Memang jimat sebab Ron 95 ada subsidi kerajaan. Itu saya cakap, konteks minyak. Tapi again, as a business owner, dia orang tak boleh nak pilih. Dia orang tak boleh nak macam, oh tak apa saya boleh. Sebab banyak lagi barang-barang harga barang naik. So apa yang mereka buat? Ah mereka kena cut cost. So harga barang mentah nak cut cost dah tak boleh. Dia bergantung dengan supply and demand. Apa yang mereka boleh buat dengan kuasa mereka? Pekerja-pekerja mereka. Okay, so kalau business dah tak boleh nak, it's not profitable, dia orang tak boleh nak dapatkan profit yang mereka nak. So apa mereka buat? Mereka kalau company tu tak ada cash reserve, mereka terpaksa let go. Okay, pekerja mereka. Ini yang ada akibat terhadap ekonomi negara. Okay, nampak kan? Eh? So harga barang naik, so mereka terpaksa let go pekerja. So bila mereka let, let go pekerja ini, pekerja tersebut ada komitmen ke tidak? Kan? Ha, kalau pekerja tu memang follow uh, channel Dr. Adam Zubin, insyaAllah akan ada simpanan, kecemasan. Tapi rata-rata daripada orang tak ada simpanan. So apa yang berlaku? Mereka tak ada duit. Tapi mereka ada komitmen. Mereka kena bayar kereta. Mereka kena bayar rumah. So apa yang berlaku? Mereka tak dapat nak mampu bayar kereta. Tak dapat nak mampu bayar rumah. So akibat daripada itu rumah terpaksa lelong. So bila rumah kena lelong pula akan affect bank pula. Bank sekarang ni bagi pinjaman kat kita 300,000 tapi terpaksa lelong rumah tersebut. Kalau ada buyer, okey tapi macam mana nak ada buyer? Orang dah tak ada kerja. So tak ada buyer. So bank kena re rendahkan harga rumah tersebut. Reserve price makin lama makin berkurang. So mungkin bank akan terpaksa let go pada harga RM100,000. Rumah RM300,000 let go pada harga RM100,000. Ingat bank okey. Tak, bank akan affected. So bila bank affected pula, kan rugi kat situ. Sebab yelah, bagi loan RM300,000 tapi dapat balik RM100,000. So affect bank. Bank pun ada banyak pekerja. So bank pun terpaksa let go pekerja. Nampak? Okay, vicious cycle tu akan berlaku. Okay. Orang tak dapat beli, bisnes pakai kecil. So, dia goes back to macam zaman-zaman kita pada tahun 2020 iaitu pada zaman COVID-19. Pun sama juga, orang tak boleh nak keluar, orang tak boleh nak buka bisnes. So, bila orang tak boleh nak buka bisnes, terpaksa let go pekerja. So, benda ini membuatkan kerajaan terpaksa bagi bantuan sebab nak boost the economy. Okay? So, saya stop kat situ. Tapi, anda nampak tak kesannya? Simple je. Nampak perang Russia dan Ukraine. Geographically, sangat sangat tak ada kaitan pun dengan Malaysia tetapi economically ada sebab zaman sekarang ni terutamanya zaman sekarang dunia ini okey satu dunia ni dia menyumbang kepada supply chain so apa saja yang kita ada sekarang ni bukannya kita yang produce bahan-bahan mentah tu kita dapat daripada tempat-tempat lain. Alright? So, itulah akibat bila berlakunya peperangan. Sebab tu saya memang tak suka. Okay, kepada tahun 2018, ada trade war antara Amerika dengan China. Pun sama juga, efek ekonomi. Sangat-sangat efek ekonomi. Terutamanya, industri-industri uh, yang berkait rapat. Dan benda ni bukan saja relevan perang Rusia dengan Ukraine saja. Sekarang ni pun ada tension going on di negara China juga. So yes, kan bila belakunya satu-satu peperangan ni tiba-tiba muncul beberapa konflik juga di seluruh dunia and benda ni is not a good thing for us never a good thing okay war is never a good thing in uh, for us for everyone in the world right itu saja daripada saya dan jika anda belum lagi subscribe YouTube channel Dr. Adam Zubir pastikan anda subscribe supaya setiap kali saya release video baru anda akan dapat notifikasi. Dan jika anda nak belajar lagi tips-tips kewangan yang lain seperti pelaburan ASB, credit card, kereta, rumah, emas, saham dan macam-macam lagi, senang saja pergi ke YouTube, type saja nama saya Dr. Adam Zubir diikuti dengan kata kunci yang anda nak cari. Contohnya macam si Chris type si Chris dan video saya akan ada dan jika anda ada sebarang pertanyaan ataupun sebarang komen kongsikan dekat dalam ruangan komen di bawah itu saja daripada saya saya akan jumpa anda nanti